Kita sekarang ada di Bangi Golf Resort. Di sana Bangi Clubhouse. Clubhouse. Di sini apa dia tulis? Disclaimer. Tu. The tee off. Sana hotel eh. Ini bagi ini lubang 10 ah 19 ah hole 19 ah. Par 4 in that 13-14. Par 4 0276 black 311 hole 19 par 4 in that 13-14 black 311. Nak main di Sereman International Golf Club kan, SIBC. Tapi tak tahu lah. Kadang dia orang ni last minute, kita dah booking dia ada yang alasan tak sehat lah. Kita dah booking kan, then go ni dia satu flight 4 orang. Kalau seorang dah kurang, problem juga kan. Bukan tak boleh main, boleh. Cuma dari segi bayaran tu lebih, yang perlu tak enjoy lah kan, main 3 orang pergi jauh-jauh sampai Seremban. Begitu Port Dickson, ada dah booking Seremban. Ni apa, Stream nanti. Tapi nak buat macam mana? Last minute dia kata ada hal apa. Jadi benda tu, komitmen tu tak boleh 100% lah. Sekejap jadi, sekejap tak jadi, itulah masalahnya kan. Suruh nak plan merancang ke Batam pun tak tahu bila. Batam, Medan, Jakarta, Bogor Raya. Sekejap bulan 9, lepas tu tukar bulan 10, bulan 11. Nantu nak bersalin lah. Lepas tu masalah hujan, panas. Masalah hari tu ada Batam tu ada 7 perasaan kan, 7 rasa. Tak tahulah sudah aman, rasanya mungkin dah aman lah kan. Itulah kerana orang main golf kan. Tak boleh nak buat apa orang main golf ni. Macam-macam.
pada tuan-tuan main golf 20 tahun, 30 tahun, masalah dengan pemain mereka ni.